pertama sekali terima kasih banyak-banyak lah. Disebabkan hampa punya support, aku pun terkejut subscriber dah dekat 1000. Okay, so terima kasih banyak-banyak. Nanti aku cadang dekat 1000 nanti aku ingat nak buat giveaway. Okay, nanti aku fikir apa benda aku nak bagi. So jom kita layan dulu. Maris. Assalamualaikum dan salam retro. Ui, lama tak layan review. Jom, ini hari Yamaha Sports 2 member kita punya. Jom layan. Yamaha Sport ni motor legend ni 2021 ni. Hang nak cari nak bawah 1000 tak dapat lah. Orang dah jual harga resto punya. Sebut pasal Yamaha Sport, siapa tak kenal. Orang kita dulu-dulu mesti beli Yamaha Sport tahun 9. Panjang motor tu elok-elok.